Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kali ini saya nak tunjukkan cara kita nak offkan mod talkback dalam telefon Vivo. Okay, yang di tangan saya ni telefon Vivo Y30. Okay. Fungsi talkback ni 20 links. Dalam telefon Vivo ni saya rasa lah digunakan untuk memberi kemudahan kepada Screen off. orang yang 2212. mempunyai masalah penglihatan. Jadi fungsi ni Headings. telefon ni akan membantu dari segi percakapan kepada pengguna yang mempunyai masalah Screen off. penglihatan. Tapi 2212. masalah masalah pada kita orang biasa ni, Screen off. telefon Vivo ni 2212. walaupun kita tak setkan untuk guna talkback, ia boleh datang secara auto. Screen off. Tiba-tiba kita 2212. guna telefon, tiba-tiba fungsi talkback ni datang. Jadi Screen off. saya nak tunjukkan cara-cara bagaimana kita nak offkan fungsi talkback ni. Okay, pertama kita kena guna dua jari macam ni. Screen off. Dua jari. Okay. Kita onkan. Okay. Kita guna dua jari. Dia tak boleh guna satu jari. Satu jari dia tak boleh. Okay. Guna dua jari. Okay. Device Guna unlocked. Dua jari. Home screen. System launcher. Okay. Kita settings. cari One setting notifications. Dalam telefon. Double tap to activate. Dalam telefon ni kita cari setting. Okay. Bitcoin. Jack okay, Ma's setting new program. Saya. Ballot box okay. With check invest term 1,000 and earn term 9,732 per weeks. Okay. Tekan dua kali. Settings. Okay. Display and home guna dynamic dua effect. Jari. Sound and vibe system cari update. Dekat Double tap to activate. Accessibility. Okay. Shortcuts tekan and accessibility. Sekali. Tekan dua kali. Shortcuts and accessibility. Okay, kemudian cari accessible. Accessible. Okay. Accessible. Kemudian, navigate up okay, button. Talkback. Double tap to activate. Okay, ni talkback. Kita tekan talkback. Top back on in list 32. Tekan dua kali. Top okay, back. Kita navigate offkan. Up. Checked switch off. Top okay, back in list 4 items. Alert stop talk back. Talkback. Tap okay. Stop button. Jadi, top back off. Sekarang fungsi talkback dah di offkan. Jadi kita boleh guna telefon secara biasa. Okay. Okay, itu saja penerangan saya. Okay, sekian. Terima kasih.